Inilah yang Allah sebut dalam Quran, walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Dan sesungguhnya majoriti umat manusia adalah jahil-jahil belaka tentang agama. Ya'lamuna zahiran minal hayati dunya. Mereka alim dalam bab ilmu dunia saja. Wahum anil akhirati hum ghafilun. Tetapi mereka dalam bab ilmu akhirat, ilmu agama, mereka adalah umat yang paling jahil. Betul sungguh. Kita tengok berapa orang adik-beradik kita ustaz, berapa orang adik-beradik kita tuan guru, berapa orang saudara mara kita pangkat ulama. Tak ada. Tapi yang cari harta benda dunia, tak muat lari, tak muat kapal terbang, semuanya kejar harta benda dunia. Hak kecil, hak besar, hak cacat, hak boleh berjalan, hak berlari, hak motosikal, hak lori, hak kereta, semua matlamat yang satu, untuk dapat gaji cukup bulan. Dengan duit dapat kesenangan. Makin bersenang, makin senang, makin senang. Lupa dengan ilmu akhirat. Kita akan ditanya di dalam alam barzah nanti. Jawapan kita dengan ilmu akhirat, bukan dengan ilmu dunia. Tidak akan ditanya di dalam kubur, kubur nanti. Apa bendanya dalam ilmu akademik. Dia tak tanya dalam masalah bahasa Malaysia. Dia tak akan tanya pada masalah sains. Dalam kubur dia tak akan tanya masalah kimia, masalah yang berbagai-bagai sastra dan seumpamanya. Tetapi ilmu yang berkait dengan agama. Marabbuka, siapa Tuhanmu, ilmu ketuhanan. Wa man nabiyyuka, ilmu sirah, ilmu mengenal Rasulullah. Wa ma'tiqaduka, ilmu akidah. Barang siapa yang tak tahu ilmu akidah, maka terkebir-kebir tak dapat menjawab di alam barzah. Tetapi ilmu-ilmu yang akan ditanya di akhirat nanti, kita tidak cari. Kita sibuk anak cucu kita dengan ilmu yang sama-sama berebut segala kapir-kapir laknatullah di atas muka bumi. Kapir laknatullah berebut ilmu fizik, anak kita pun berebut juga dengan ilmu fizik, sibuk sangat. Kapir laknatullah duk sibuk ilmu bahasa Inggeris, kita pun sibuk dengan ilmu bahasa Inggeris. Kita sama-sama lupa seperti kapir laknatullah yang tidak sedar mereka akan ditanya tentang ilmu akidah, ilmu i'tiqad. Tak usah kata anak kita tak reti i'tiqad ahli sunnah wal jamaah. Sedangkan dia antara soalan yang ijma' ulama akan ditanya kepada kita, wa ma'tiqaduka, apa i'tiqad kamu wahai si fulan anak si fulan. Kalau kita sah akidah kita sentiasa duduk di depan ulama-ulama dalam mendengar ilmu tauhid, ilmu akidah, ilmu iman, maka sahihlah i'tiqad kita, maka kita akan dapat menjawab insya-Allah dengan jawapan yang terang lagi fasih. Tengok keadaan yang berlaku sekarang. Nah, masing-masing handal dengan ilmu pengetahuan dunia, tapi kalau dalam bab akhirat memang tak reti nak jawab. Memang pun nak kita alim dalam bab dunia, kita jahil dalam bab akhirat. Kenapa terjadi demikian? Kerana hati kita ini telah diracuni begitu lama bahawasanya ilmu dunia sangat penting, sehingga kita terlupakan perkara yang lebih penting, iaitulah ilmu akhirat. Kita duduk di dalam dunia, kita berasa duduk takut lagi dengan kehidupan dunia, sedangkan kita telah pun berada di dalam dunia. Kalau orang duduk dalam rumah, dia cari pula rumah tu mana tak berapa betul lah kepala otak dia. Nah, ataupun maknanya dia tengok ayah ni guna cari benda ayah. Kejap pergi dapur, kejap pergi ruang tamu. Siapa dak tidur lagi ayah. Ayah pun jawab, cari rumah. Anak dia jawab, ayah telang pi kuda ke? Yang cari duduk dalam rumah, cari rumah lagi. Nah, duduk dalam rumah tak payah cari rumah dah lah. Pasal duduk dalam rumah, maka kita duduk di dalam dunia sepatut tidak bimbang lagi dengan kehidupan dunia. Yang kita bimbang dengan kehidupan di akhirat nanti, kerana akhirat kita masih belum lagi berada. Kita bimbang Allah akan tanya kita, kamu duduk di Kuala Lumpur hari itu sekian hari bulan, kamu lihat tak kemungkaran di depan mata? Apa yang kamu buat? Adakah kamu benci kepada kemungkaran? Apa kita nak jawab? Kalau kita duduk surga, duduk masjid, padang kata tasbih, subhanallah, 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 kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah kerana membiarkan bumi Kuala Lumpur penuh dengan maksiat. Man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi. Barang siapa yang menyaksikan kemungkaran di hadapan matanya, maka wajib diubah dengan tangannya. Wa illam yastati' fa bilisani. Orang yang tidak ada kuasa wajib mengubah kemungkaran maksiat sekarang dengan mulut, dengan lidah. Wa illam yastati'
fabiqalbih. Kalau lidah pun tidak dapat bersuara, maka dengan hati kita benci kepada maksiat yang banyak sekarang ini. Wazalika adhaful iman. Benci maksiat di dalam hati adalah iman yang paling lemah. Adakah kita duduk dalam kumpulan yang ketiga dengan iman yang paling lemah? Tak boleh semua bersikap demikian. Bahkan sebahagian daripada kita mestilah menggunakan kuasa dan mulut untuk mengubah kemungkaran. Kita pasti akan ditanya. Kita duduk dalam bumi yang penuh dengan malapetaka, bumi yang penuh dengan dosa dan maksiat. Adakah kita hanya melihat saja tanpa melakukan sesuatu? Kalau kita melihat saja kemungkaran yang berlaku sekarang di dalam bumi Kuala Lumpur ini, maka doa kita tidak akan diterima lagi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita pasti akan dibala bersama-sama dengan kaki-kaki maksiat, dengan kaki zina, kaki judi dan kaki arak. Walaupun kita sujud 5 kali sehari kepada Allah di dalam semayang 5 waktu, Nabi menjanjikan doa kita tetap tidak akan diterima, dan kita sama-sama akan dilingkupkan bersama golongan-golongan maksiat di luar sana.